lari. Kawan aku strike. Bertahan, Black. Bertahan, bertahan. Terus dia lari. Lari, lari, lari. Tak ada, tak ada, tak ada lah. Dia mengendak eh? Mana dia? Kat tepi dah. Tengok. Lari. Kawan aku strike. Bertahan, Black. Bertahan, bertahan. Woi, penat dah lari. Barulah muka ada senyum. Baik, Abek. Color yang tadi ke? Ekor merah. Wuuuuh. Babi, aku tak nak ambil aku. Balik jauh. Lagi jauh boleh. Jam, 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 jam. Hei, jangan. Tekan, tekan drag, tekan drag. Jam. Oh. One, two, three, jam. So ni, bagi je. Relax. Sampai dia penat. Tenang nanti kerja. Terus dia lari. Lari, lari, lari. Wuhuuuh. Ambil sikit drag ni. Pelanju sikit drag tu. Tak ada, tak ada, tak ada lah. Dia mengendak eh? Mana dia? Kat tepi dah. Tengok. Ay, penat, penat lah. Mana ni akrobatik dia ni? Dia dah tadi awal-awal tadi. Dua kali lah. Ada dalam 8 ada? Tak. 5, 4 lah. 3, 4 lah. Black, ada ucapan apa-apa Black? Oh. Auto dia tadi keempat dia. Oi, nice, nice. Fuh, nice, nice. Abang batuk tu jam ni lelaki. Mok, turun mok awal. Ya, leklah. Oh, kena bagi kau beli black eh? Hati hitam bro. Pak. Penat bang tangan. Ya, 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 ya. Sono. Sono. Kita tengah lagi. Dua kilo dah tangan ni. Dia tengah tekan ni. Ya, ya. Lek aku tu bawah. Kalau balik ah. Ya. Okey okey. Dia dah boleh, dia dah boleh tu. Lirik kan macam tadi mau kita buat. Oh, solid ukap ni. Jangan pasal, jangan pasal tidak. Oh, tak nampak. Jangan. Tak tarik tali tu. Ambil leader dia mau. Jangan, jangan biar lu. Jangan lembik tu. Jangan lembik relax. Abang ni menekan habis lah. Oh. Bawa sini, bawa sini. Jangan di sana, bawa sini. Buat macam aku tadi. Huuuuh, drag dia keluar lagi. Ya, bawa polis. Okey, okey, okey. Tunggu lagi tepi, tunggu lagi tepi. Sekejap, Black. Mok, janganlah macam tu, jangan berjalan sangat. Okey. Sikit je, Mok. Dia mata dah bergali tu. Jangan, jangan, lepas, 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 lepas. Okey, tahan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, terbaik Black. Mantap Black. Woohoo. Rock bomb. Mantap. Tambah. Eh, budak ni champion lah hari ni. Yes. Penggunaan SP. Oh, terbaik. Tapi dia dua. CP dia sikit. Apa? CP je kena. Oh, dia dah kena. Okay guys, puas hati lah. Banyak kak kali ni. Rock bomb kembali guys. Tak salah. Eh, tidak. Tak pakai. Nyampah, nyampah. Allah guys. Guys, tengok guys. Ini size 4 kilo lebih ada ni dalam tangan ni.
Oh, mantap lah. Mantap kali Black. Mencecek-cecek Black eh. Oh, mencecek. Tak ada clicker lagi. Alhamdulillah. Cekek-cekek-cekek. SP bagi SP ai. Guys, kita try timbang. Ah. Tengok pergi dia. Macam mana? Hey, kau padam terus. Yap. Okey. Ah. Dah kosong belum? Okey dah. Sini sikit. Betul tekaan aku. Kejap. Jap. Tekaan aku betul. 47. Okeylah 47 10. Oh ya SP. 47 10 guys. 47 10. Mantap Black. Besar guys. Mantap kali. Besar guys. Oh my god. Fikir nak main apa dia? Aku sama lah apa cerita ke dah. Hilang half day dia. Kena kat sini. Apa ni? Kapu. Pakai jig kah? Eh bukan, senangin. Oh laju. Eh jangan lapam sangat, koyak mulut mu. Oh ini ya letup-letup ni. Stop it. Get some help. Siolah budak ni microchip menjadi ya. Eh dah, nanti jatuh. Grip dulu. Baru lah, Pak Matas. Eh, kurau ke senangin? Okey. Senangin. Kurau ada senangin lah. Senangin. Senangin. Kalau sangin. Kurau gelap. Belin. Buka tanda. Berlari aku. Alhamdulillah. Dah boleh balik belum? Belum. Pakai pintil. Mantap. Gemuk. Kena lagi. Ho, meloncat guys. Talang. Oh, sama dapat lesen red lah. Papa. Talang. Jeep menjadi apa? Berguru dengan siapa? Dankas. Dengar tu Dankas. Awak memang idola lah. Sama menjadilah hari ni. Dia punya micro jeep.
Sorry guys. Secretary punya pasal. Aku off camera selalu. Ada lagi. Tu. Banyak lagi tu. Woi, dia meletup-letup kat tengah tu. Apa siap julung-julung? Boleh dapat julung-julung. Eh, tali pun pelik. Mantap. Pelik makin todak tu. Dari dulu dia kaki todak je. Aku nak naik. Macam lah. Kena lagi kat sini. Sama juga si curut ni. Oh, kali ni slipor. Kali ni slipor guys. Kalau slipor kita orang memang tak ambil guys. Hai. Alhamdulillah. Relax. Relax. Alhamdulillah. Ni. Isley. Ni. Ter off camera pula. Save budget. Jadilah guys. Dah makan zaman aku tak tahu color dia gold apa entah. Cattail. Nice. MJ. Yang budiman guys. Mantap. Main duduk je lah guys. Main duduk. Tak penat sangat. Steak apa pun semua mahal lah. Paling murah pun 600 lebih. Itu pun insur. Betul insur 7. Oh, nyangkut kuat. Nama kat tangan aku buri. Kalau basah je lah semua. Marah kat mana pun. Betul. Sama dengan aku, Mok. Lagilah main batu, eh. Beli mahal-mahal, simpan tak guna. Betul. Batu okey, cakap batu jual. Tak sedap pakai lah, tak bercana. Kan tak je lah. Bukan jenis kecil yang ada. Lagi macam tu. Sekarang ni apa? Ha, pasting dia sikit. Kalau kat pasting dia, gambar ni. Gini. Buka hari ni. Balik. Gini lah. Gini. Oh, gini. Jumpa. Air fish band tu. Anik ikan tu. Ikan anik ni. Tom. Dia bawa, ada bawa 3 ke 4. Semua asyik Tom tu dah mana? Tom X anu tu? Macam kurang mancing ni? Kita jarang nak blokkan tu lah. Ajak. Dia nak tengok video je? Eh.
Tak lah, ikan ni je. Mana? Ini beras ni lagi nanti tu. Tak tahu aku. Ini dia suka tamu. Gimana pandai kasih ni? Kasih kerap. Patutnya dia time-time dia keluar ni. Kenapa dia tak nak makan lagi ni? Air dah naik lah. Naik kamu? Okay. Kapu ni. Ha? Kerapu. Eh, ni pinti oren tu. Oh, kan? Ni bukan yang tu. Ini yang kalau cakap kakak apa? Ni tu, strawberry tu. Strawberry. Strawberry. Mahal tu. Tapi kalau yang ni sedap sikit lah, Mak. Berbanding macam yang punya tu. Aku nak dapat yang besar sikit tu. Dah pula daging. Oh, besar tak sedap. Macam macam 600. Dia ni. Betal. Guys, mata dia dah cedera dah. Sebab saya pun balik. Kau turunkan kau cakap. Oi. Sama. Bukan. Ada nak ikan tu. Mak O. Apa Mak O satu? Oi. Oi, siakat. Alah, gabut. Eh, ada. Alamak, mantap, nice. Pakai pump saja. Ya Allah, buat akbar. Aduh. Macam-macam. Black lagi. Laut. Macam mana, Mak? Pegang. Aduh. Udang siapa? Udang kau lah. Baby ni banyak ni. Wajar lah Black. Tak, kita ketuk lagi. Batu tu jogging, jangan suruh. Dia main tak jejak dasar. Eh, apa tu? Jelaka lah, Mok. Amboi. Bang, gasak bang. Eh, biasalah. Kita ni anak soleh bang dapat banyak gini. Mana banyak 47 lagi. Okey geng, kita orang dah nak gerak balik. Okey, apa-apa pun, hope korang enjoy dengan video kali ni. So tu, tekong kita. Belakang tu tekong Mak Yok. Apa-apa, segala urusan nanti nombor dia aku letak dekat description. Apa pun, like, share, kita komen dekat video aku ni saya berkembang. Eh, assalamualaikum. Kita jumpa di video akan datang. Aku rasa aku angkat 2000.